Perdana Menteri pengasas Singapura Lee Kuan Yew meninggal dunia pukul 3.18 pagi tadi, mendiang berusia 91 tahun. Kematian Kuan Yew diumum pejabat Perdana Menteri Singapura dalam satu kenyataan yang dibacakan menerusi stesen televisyen Channel News Asia. Pengasas Singapura moden itu dimasukkan ke unit rawatan rapi Hospital Besar Singapura sejak 5 Februari kerana radang paru-paru yang teruk. Dilahirkan pada 16 September 1923, Lee Kuan Yew merupakan anak sulung kepada pasangan Lee Chin Koon dan Chua Jim Neo. Menerima pendidikan awal di Sekolah Rendah Teluk Kurau, beliau kemudian melanjutkan pendidikan menengah di Raffles Institution. Bagaimanapun, pendidikan universiti beliau telah ditangguhkan sepanjang tempoh Perang Dunia Kedua pada tahun 1942 sehingga 1945 berikutan pendudukan Jepun di Singapura. Lee menjadi penyunting bahasa Inggeris di bahagian propaganda Jepun, Hodobu, bermula pada tahun 1943 hingga 1944 kerana kebolehan beliau berbahasa Cina, Jepun dan Inggeris. Selepas perang tamat, beliau menyambung pengajian dalam jurusan undang-undang di College Fitzwilliam, Cambridge di United Kingdom dan mendapat ijazah kelas pertama sebelum kembali semula ke Singapura pada tahun 1949 sebagai peguam di Lee Kok and Ong. Lee dan isterinya, Kwa Geok Chu, telah berkahwin pada 30 September 1950. Mereka mempunyai dua anak lelaki dan seorang anak perempuan. Karier politiknya bermula apabila menjadi ejen pilihan raya bagi ketuanya John Lee Kok di bawah sepanduk Parti Progresif yang pro-Britain dalam pilihan raya 1951. Pada 12 November 1954, beliau menubuhkan sebuah parti politik yang dikenali sebagai People's Action Party, PAP. Dalam pilihan raya pada 1 Jun 1959, PAP menang besar dengan menguasai 43 daripada 51 buah kerusi dalam Dewan Perundangan. Lee kemudiannya dilantik sebagai Perdana Menteri Singapura yang pertama pada 5 Jun 1959. Beliau memegang jawatan itu sehingga tahun 1990.